Cuisines, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak masak ikan goreng berlado. Yes, memang ikan goreng berlado ni sedap makan bersama dengan nasi putih dah cukup dah. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share video saya dengan kawan-kawan anda semua. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk memasak ikan goreng berlado. Jom. Okey, di sini Lina ambil seekor ikan selah yang dah dicuci bersih. Okey, ikan ni kita nak goreng ya. Goreng tu dengan salutkan sedikit garam dan juga tepung gandum dan tepung jagung. Di sini Lina ambil 3 sudu makan tepung gandum, 2 sudu makan tepung jagung. Nanti kita gaul mix well dan kita kena sapukan atas permukaan ikan dan kita kena goreng. Okey. Dan yang ni bahan-bahan untuk kisar kasar ya. Di sini Lina ambil 5 biji cili merah, 4 ulas bawang putih, 1 biji bawang merah yang kecil, and then bawang merah yang ni saiz kecil ya, bawang merah besar tapi saiz yang kecil. Yang ni bawang merah kecil lebih kurang 6 hingga 7 ulas, and then halia lebih kurang 3 inch saiz. And then cili padi Lina ambil 5 biji ya. Kalau you suka pedas, boleh tambahkan cili padi. Okey, bahan-bahan ini kita kena kisar kasar. And then masa kita nak menumis, kita perlukan 2 batang serai. And then di sini Lina ambil bawang Holland 1 biji. Bawang Holland ni kita nak garnish ya. And then 2 biji tomato, daun 5 purut 2 helai. And then kita perlukan air asam jawa lebih kurang 2 hingga 3 tablespoon. Kita perlukan gula and then minyak untuk menumis. Itu je bahan-bahan. Sekarang first kita boleh start menggoreng ikan ya.
Okey kawan-kawan, bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak. Minyak ni Lina ambil minyak yang kita goreng tadi, ikan ya. Dan kita masukkan 2 batang serai. Dan kita masukkan bahan-bahan yang kita kisar tadi ya, bahan-bahan yang kita kisar kasar. Yang ni Lina use chopper ya. Okey, Lina masukkan air asam jawa. Masukkan daun 5 purut. Kita masukkan tomato ya. Lina nak masukkan sedikit air ya, sedikit. Dan masukkan gula. Masukkan garam. Air sekali kita masukkan bawang Holland ya. Bawang Holland ni you boleh potong bulat-bulat. Apa style pun boleh. Lepas dah lemak kita masukkan bawang Holland, jangan gaul lama sangat. Kita boleh tutupkan api. Okey, kuah ni dah ready. Sekarang it's up to you, ikut kita punya suka hati. Kalau kita nak simpan kuah ni, bila kita nak makan, kita panas balik kuah ni, kita boleh taburkan atas ikan ataupun kita boleh hidang. Okey. So begitu je lah cara-cara untuk memasak ikan goreng berlado. Okey. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.